sebenarnya Strand 2017 ini adalah sempena menyingkati bulan tahun penubuhan syarikat kita yang ke 35 pada tahun ini. Pada hari ini berkumpul di dalam satu dewan di Bukit Gambang ini. Saya merasa gembira kerana saya boleh lihat hampir kesemua kerusi dalam dewan ini dapat dipenuhi. It's a good example whereby do not be scared to use technology. Do not be scared to invest in technology because this is the only way forward. At the same time, we have to attract more good talent from ourselves. Saya cuba gaji 28 hari bulan, cocok, dah keluar dulu. I want to say, care for AZLB so that AZLB can care for the others. So that is very important. PDP yang sudah dibukakan kepada kecil itu boleh-boleh adalah satu kekurangan di meja-meja yang berhasilnya dan senang untuk communication. Problem ini, selain daripada kecil tetap, ada lima fisikal tak, ada juga dua persoalan video. Penat. Ingat eh, yang champion adalah Popol, okey? Okey. Memang dia juga. Tak jumpa tepat. Okey, bang. Oh, berkecap tu. Saya nak menang yang besar. Thank you.
ini. Majlis makan malam ni. Happy birthday Zee Arvin. Yo, malam ni kita punya. Annual dinner Ahmad Zaki 2017. Zee Arvin has established itself as one of the most trusted and highly regarded brand name in the construction industry. I think we can give a clap to ourselves.
on behalf of the board and management of SRB, I wish to thank all of you, the employees of SRB, for your continued support and hard work. Terbaik, bang, bang, bang. Strength 2017, bang.